Saya mempunyai 10 orang adik-beradik dan mempunyai 6 orang anak. Saya nak ada impian untuk menjadi seorang jutawan. Walau bagaimanapun, saya hanya makan gaji. Gaji saya hanya cukup untuk dimakan. Namun saya nak kongsi tip bagaimana orang seperti kita yang makan gaji sebenarnya boleh menjadi jutawan. Bagaimana dia boleh menjadi jutawan? Tak lain dan tak bukan, dia mempunyai 5 ekor angsa bertelur emas. Satu ekor angsa datang daripada mana? Gaji sebagai pegawai yapim. Satu ekor angsa datang daripada mana? Membeli harta tanah, dibeli dan dijual. Satu ekor angsa datang daripada mana? Membeli komoditi. Apa itu komoditi, tuan-tuan dan perempuan? Iaitu membeli emas. Saya membeli emas. Angsa saya keempat, membeli unit trust dekat ASB. Angsa saya yang terakhir, membuat perniagaan di pulau saya, menternak lobster. Apabila kelima-lima ekor angsa tersebut bertelur, akhirnya masa yang panjang menjadi singkat. Alhamdulillah, saya menjadi jutawan pada umur 40, walaupun bergelar sebagai orang makan gaji. Fikir-fikirkan dan renungkan.